Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat berjumpa kembali di Pendakwah Teknologi. Okey, dalam video kali ini anda nampak ping-ping sikit sebab saya akan ceritakan dekat anda bagaimana saya upgrade saya punya Hackintosh Big Sur kepada Monterey tu maksudnya yang macOS yang baru tu. Okey jadi tujuan saya buat video ni ni adalah untuk nak tunjukkan dekat anda yang saya boleh upgrade secara direct saya punya Hackintosh Big Sur tu kepada macOS Monterey tu tanpa melakukan sebarang perubahan pada Hackintosh saya tu. Okey sebelum tu saya cerita sikit pasal Hackintosh yang saya dok pakai kat belakang ni kan. Jadi Hackintosh ni adalah satu yang menggunakan Intel. Jadi prosesor yang saya gunakan tu adalah Intel i9 manakala motherboard yang saya gunakan tu adalah motherboard daripada Gigabyte yang Aorus Pro Wi-Fi Z390 ok tapi maklumat pasal sistem ni semua saya akan tulis dalam video description ni lah kalau anda nak tengok maklumat penuh dia kan ok berbalik kepada topik ni jadi saya buat video ni untuk nak kongsi kepada anda bahawa Memang kita boleh buat direct upgrade daripada Big Sur kepada Monterey tanpa perlu nak buat sebarang perubahan contohnya pada open core dan sebagainya. Jadi dalam video ni saya tunjukkan proses upgrade itu daripada mula sampai ke akhir. Jadi anda boleh tengok sendiri proses dia kalau anda berminat untuk nak upgrade daripada Big Sur kepada Monterey pada Hackintosh anda. Saya akan tunjukkan dekat anda proses upgrade ni daripada mula saya cari di software update ni sampai lah habis. Okey, jadi macam apa yang anda boleh tengok bila saya search dekat software update ni, dia tunjuk macOS Monterey ni. Jadi dekat sini, kalau anda nampak yang butang upgrade now ni, anda dah boleh upgrade lah. Jadi anda tekanlah butang tu untuk mulakan proses upgrade tu. Jadi mula-mula ni dia akan download lah dulu. Memandangkan proses nak download ni dia makan masa sikit jadi saya percepatkanlah sikit bahagian video ni kan. Tapi secara umumnya kalau anda nak tahu saya ambil masa dalam lebih kurang 15 minit macam tu lah untuk nak habiskan proses download ni. Apabila download tu dah selesai maka sepatutnya sistem anda akan mulakan proses installation tu. Jadi anda akan nampak skrin ni lah. Ha ni yang dia tulis macOS Monterey ni. Jadi sekarang anda tekanlah butang continue untuk teruskan installation. Seterusnya dia akan tunjuk dekat anda ni lah yang software license agreement ni. Jadi seperti mana kita tahu anda tak boleh nak buat apa lah. Anda kena agree je lah kalau nak continue kan. Jadi ha, tekan je lah butang agree. Jadi lepas tu dia akan tanya anda nak install dekat mana. Jadi saya hanya ada satu disk ni yang mana nama tu adalah Big Sur. Okay, jadi saya tekan benda tu kemudian dia akan minta kita punya sistem password. Jadi ini adalah password untuk macOS anda lah. Jadi masukkan password anda. Kemudian anda tekan yang button unlock tu. Lepas saja anda tekan butang unlock tu, maka proses installation tu akan berjalan. Jadi macam apa yang anda boleh tengok dekat sini, masa untuk nak install tu dalam 57 minit lebih kurang macam tu lah. Jadi seperti biasa, saya akan percepatkan bahagian ni. Apabila proses tu dah selesai, maka dia akan suruh anda restart dan punya Mac. Jadi restart je lah. Secara umumnya, komputer anda akan restart beberapa kali. Jadi, saya memang rekod proses ni daripada mula sampai akhir, daripada dia duduk restart sampai dia duduk install dan sebagainya lah. Jadi, saya buat benda ni supaya anda boleh tengok sendiri keseluruhan proses tu sampailah anda boleh log in masuk ke dalam macOS Monterey tu. Jadi ini adalah proses restart yang pertama. Lepas tu anda akan nampak satu boot menu lepas ni. Ha, boot menu ni sebenarnya sebab saya buat dekat open core saya ni, saya dual boot, Windows dan juga Mac. Okey, lepas tu tulisan-tulisan ni semua sebenarnya dalam open call saya tu saya set sebagai verbose. Ada option untuk verbose tu. Verbose tu maksudnya saya nak tengok benda-benda ni semua duk berjalan. Kalau tidak, saya hanya akan nampak logo Apple tu dan dia punya indikator dekat bawah tu. Jadi saya buat verbose ni supaya saya nak tengok sikit lah apa benda yang tengah duk berlaku sebetulnya lah sama ada dia hang ataupun tidak ataupun kalau ada error apa-apa lah. Sekarang komputer saya dah reboot untuk kali yang kedua. Jadi lepas reboot ni, dia akan teruskan lagi proses installation tu sampai habis. Proses installation macOS ni memang akan makan masa. Macam saya kata tadilah dia akan reboot beberapa kali. Okey, tadi dia dah reboot kali kedua. Alright, so sekarang ni dia dah reboot untuk kali yang ketiga. Jadi anda biarlah benda ni reboot dan biarlah seluruh proses tu berjalan sampai habis. Okey, tapi bahagian ni pun saya percepatkan sikit lah sebab proses tu dia makan masa. Jadi kalau proses installation tu semua berjalan dengan lancar maka sepatutnya anda akan nampak skrin ni lah. Jadi kalau anda nampak benda ni maka Alhamdulillah semua berjalan dengan elok. Jadi sekarang ni anda bolehlah masuk anda punya password untuk nak access macOS anda untuk nak login ke dalam sistem baru Monterey tu. Lepas login anda akan ditanyalah tentang analytics ni sama ada anda nak share analytics dengan Apple. Jadi pada saya tak payah share lah. Kita tekan continue saja. Jadi lepas anda continue tu dia akan terus boot masuk ke dalam anda punya sistem. Jadi inilah dia macOS Monterey. Ini adalah kali pertama saya tengok operating system ni lah. Ok sebab masa saya duk buat proses upgrade ni adalah waktu yang sama saya duk record untuk nak buat video ni. Tapi apapun seperti apa yang anda boleh tengok dekat sini dia dah tulis dekat atas tu. Your macOS is up to date. macOS Monterey. Di sini saya juga tunjukkan dekat anda saya punya open core yang saya gunakan sebelum dan selepas install MyOS Monterey itu. Jadi version open core yang saya gunakan ini adalah 0.74 dan macam apa yang saya kata tadi, saya tidak melakukan sebarang perubahan pada open core saya. Dan kalau saya tunjuk dekat anda bahagian keks dan bahagian driver ini, ini adalah benda yang sama yang install dalam MyOS Big Sur dan benda yang sama juga yang ada dalam Monterey ini. Tidak ada sebarang perubahan. Ni pula saya tunjuk dekat anda penggunaan iMessage. Jadi sebelum ni ada orang kata dekat Hackintosh ni iMessage tak jalan. Tapi saya dah configure elok semua. Dia masih lagi berjalan ni. Saya dah hantar mesej kat kawan saya yang jin tu. Dia boleh terima dan dia boleh reply. Jadi anda tengok sendirilah. Sambil itu saya tunjuklah dekat anda App Store ni. Jadi macam apa yang anda boleh tengok. App Store pun berjalan seperti biasa. Tidak ada sebarang masalah. Selain tu saya check juga kelajuan untuk read dan write bagi saya punya NVME ni. Jadi saya gunakan Blackmagic di Speed Test ni. Jadi tiada masalah apa dia punya read write sama macam sebelum ni, semua okey. Dan seperti biasa saya pun run jugalah speed test. Jadi macam apa yang anda boleh tengok, tidak ada sebarang masalah untuk download upload semua. Semua berjalan seperti biasa. Saya pernah cerita dekat anda yang saya gunakan network card Asus 10G ni pada saya punya Hackintosh Big Sur tu. Dan salah satu benda yang saya risau masa nak upgrade kepada monorail ni adalah takut benda ni tak berjalan. Tapi lepas selesai installation monorail tu dan saya cek, network card 10G tu berjalan elok seperti biasa tanpa perlu melakukan sebarang perubahan. Dari segi screen resolution juga tidak ada sebarang isu. Saya menggunakan monitor Samsung 49 inci widescreen yang resolution 5K tu. Jadi monorail ni boleh support 5K tak ada sebarang masalah. Saya juga nak tunjukkan dekat anda penggunaan Final Cut Pro version 10.6 dan untuk pengetahuan anda, keseluruhan video ni saya render dalam macOS Monterey. Salah satu benda yang kekal tak berfungsi adalah onboard wireless dan juga bluetooth. Jadi benda ni daripada awal Hackintosh sampai sekarang memang tak berjalan dan sekarang ni pun masih lagi tak berjalan. Jadi itulah dia bagaimana saya upgrade daripada macOS Big Sur kepada Monterey tanpa melakukan sebarang perubahan pada settings Hackintosh saya. Okey, tapi saya kena tekankan satu benda di sini. Apa yang saya buat ni mungkin berfungsi untuk saya tapi dia mungkin tak berjalan untuk anda. Jadi disebabkan itu, saya galakkan anda untuk buat backup selengkapnya sebelum anda ikut apa yang saya buat dalam video ni. Okey, kita pun dah sampai kepada penghujung episod ni. Jadi kalau episod pendek ni dapatlah memberi sedikit sebanyak pendedahan kepada anda tentang cara nak upgrade Hackintosh kepada Monorail tu, maka janganlah lupa untuk like dan subscribe kepada channel Pendakwah Teknologi ni. Tapi apa-apa pun saya nak ucapkan terima kasih kerana menonton. Insya-Allah kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum.